Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nabila Huda binti Abdul Halim. Saya daripada unit pendidikan Islam 1 ambilan Ogos 2023. Jadi pada hari ini insyaAllah saya akan melakukan pem pembentangan persembahan bagi kursus PIMK 3243 uh, pengajian ahlak yang bertajuk Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani, Tokoh muda. Ini ya, sedikit sebanyak tentang biodata beliau secara ringkas. Nama penuh uh, adalah Al-Alim Al-Alama Al-Arif Ar-Rabani Syekh Wan Dawud bin Syekh Wan Abdullah Al-Fatani. Beliau dilahirkan di kampung Parit Marhum Kerisik Fatani. Lahir pada sekitar tahun 1133 Hijrah, ada juga pendapat uh, pada 1153 Hijrah dan ada juga pendapat yang lahir yang dikatakan beliau lahir pada 1183 Hijrah. Kemudian beliau beliau dilahirkan uh, diberikan gelaran al-anamah kerana kemantapan ilmu beliau dan penguasaan dalam bidang agama. Dan bidang pengkhususan beliau adalah seperti fiqh, tasawuf, akidah, siasah, jihad, kisah nabi dan pendidikan Islam. Beliau wafat uh, mungkin uh, kemungkinan pada tahun 1846 uh, riwayat hidup beliau selama 80 tahun ataupun uh, selama, uh, Selama 160 tahun uh, riwayat hidup, wafat pada 1879 Masihi Dan beliau dikatakan uh, mayatnya dikebumikan di Taif berhampiran makam Abdullah bin Abbas. Uh, beliau diberikan uh, pendidikan awal oleh ayah, datuk dan ulama tempatan di Patani. Kemudian beliau pernah belajar di pondok-pondok Patani -pondok seperti pondok kerisik dan pondok pampuk. Dan kemudian apabila meningkat uh, belia, beliau uh, sambung belajar di Aceh. Uh, guru beliau bernama Syekh Muhammad Zain Al-Ashri. Kemudian uh, beliau ada juga melanjutkan pelajaran uh, di Mekah dan Madinah. Dan beliau di sana selama 35 tahun. Uh, dan akhir sekali, beliau pernah juga berguru dengan tokoh besar Al-Azhar yang bernama Imam Al-Sharafiq. baiklah bagi kepribadian beliau yang pertama adalah tekun menuntut ilmu uh, dan beliau sangat mencintai ilmu. Jadi uh, Syekh Daud uh, al Fatani ini banyak menguasai pelbagai bidang ilmu seperti bidang fik, tasawuf, dan sirah Nabi dan banyak lagi bidang yang beliau uh, dalam kemudian beliau mengambil pendekatan wasatiyah, sederhana dan toleransi ilmu seperti yang uh, beliau contohi. Uh, dalam uh, kitab yang Imam Al-Ghazali uh, kemudian beliau tetap menulis walaupun sibuk dengan tanggungjawab sebagai Syekh Haji Dimbah minat dan hobinya dalam penulisan tidak pernah terhenti sehingga beliau uh, wafat kemudian kepribadian beliau yang kedua adalah cekal dan berjiwa besar Iaitu walaupun beliau berada dalam suasana kesibukan di Kota Mekah aa, ketika melanjutkan pengajian di sana, beliau tetap istiqamah dan mengajar aa, serta mm, menulis karya-karya beliau. Kemudian beliau tidak menjadikan jawatan dan kedudukan sebagai alasan untuk berhenti menyumbangkan ilmu kepada masyarakat. Kemudian aa, keupayaan beliau untuk menghasilkan karya berkualiti secara berterusan menunjukkan tahap kecegalan Uh, disiplin dan komitmen uh, yang tinggi uh, terhadap uh, keinginan uh, beliau dan uh, kasih sayang beliau terhadap uh, umat Islam kerana uh, inginnya beliau menyumbang terhadap uh, masyarakat dunia. Kemudian kepribadian beliau yang ketiga adalah beliau ad adalah seorang yang sangat peka dengan keadaan semasa. Sebagai contohnya beliau sentiasa mengikuti perkembangan politik dan sosial zamannya termasuk uh, pada ketika uh, beliau sedang melanjutkan pelajaran dan beliau ingin pulang ke tanah air uh, berlakunya satu penindasan uh, terhadap petani oleh kerajaan budatai mm, menunjukkan uh, beliau sedar dan peka terhadap keadaan semasa dan beliau tidak Hmm, duduk diam sahaja uh, Beliau melakukan sesuatu apabila Beliau tahu yang uh, Negara beliau Telah diserang oleh uh, Musuh bu uh, Bukan Islam Jadi apa yang beliau buat uh, Beliau telah menghasilkan karya Berdasarkan um, um, Keperluan semasa Pada ketika itu uh, Dan selain itu beliau juga ada menghasilkan Karya Uh, yang diingini oleh seorang sultan yang bertajuk Melihat Al-Musalli Dan seterusnya beliau juga menyentuh isu keadilan dan penindasan pemerintah dalam karya-karya beliau yang lain Sebagai peringatan dan dakwah kepada masyarakat di luar sana yang membaca karya beliau Kita sambung lagi dengan kepribadian beliau yang seterusnya adalah mempunyai semangat dakwah yang sangat tinggi Karya-karya beliau telah dijadikan medium untuk menyebar, uh, menyebarkan dakwah Islamiah ke seluruh Nusantara. Karya yang beliau tulis uh, itu adalah bukti beliau mempunyai semangat dakwah yang sangat tinggi. Uh, kemudian beliau menggunakan penulisan sebagai medium untuk menyiasati pemerintah secara langsung dan halus. Ini menunjukkan hmm, keprihatinan beliau dan kasih sayang beliau dan semangat dakwah beliau yang sangat tinggi kecintaan beliau terhadap agama Islam dan akhir sekali beliau mendidik murid-murid daripada pelbagai bangsa dan negara yang datang ketika menunaikan haji ketika beliau um, berada di Mekah dan uh, beliau pernah menjadi uh, menjadi salah satu tenaga pengajar di Masjidil Haram Uh, kemudian kepribadian yang seterusnya yang kelima adalah tawaduk dan merendah diri. Uh, Syekh Daud Al-Fatani adalah seorang yang sangat rendah hati walaupun uh, beliau berpangkat tinggi di mana beliau tetap menulis dan mengajar walaupun semasa beliau dilantik sebagai Syekh Haji di Mekah. Uh, kerana jawatan itu adalah jawatan yang sangat tinggi dan tapi beliau tetap uh, menjadi tenaga pengajar dan kemudian beliau tetap Uh, bergaul dengan masyarakat di luar sana dan uh, teruskan penulisan beliau demi uh, kemaslahatan umat Islam pada masa akan datang. Kemudian beliau juga sudi mengajar sesiapa sahaja daripada pelbagai bangsa dan latar belakang tidak menunjukkan diri dan lebih dikenali melalui karya ilmiah bukan dengan kemasyuran peribadi. Dan kepribadian beliau yang terakhir adalah berani dan tegas dalam menyuarakan kebenaran. Syed Dawud Al-Fattan ini adalah seorang yang sangat tidak gentar uh, untuk menegur ketidakadilan pemerintah uh, ataupun sesiapa sahaja melalui uh, apa jua medium tetapi kebanyakan yang beliau gunakan adalah melalui karikatur penulisan beliau kerana uh, di situ terdapat uh, sopan santunnya uh, dalam adab menegur. Uh, kemudian uh, beliau juga memperjuangkan keadilan melalui pendekatan ilmu dan hujah. kita akan teruskan kepada sumbang, jasa dan sumbangan beliau dalam bidang pendidikan dan yang pertama adalah beliau pernah dilantik sebagai tenaga pengajar di Masjidil Haram dan beberapa tempat lain di muka Tunjukkan beliau pernah menyumbang uh, sebagai seorang tenaga pengajar dalam bidang pendidikan. Kemudian beliau uh, di samping itu mengajar berbagai disiplin ilmu sebagai uh, seperti uh, ilmu fiqh, ilmu akidah ilmu mutasawwif kepada pelajar yang datang daripada pelbagai latar belakang termasuk istana dan jemaah haji dan jasa dan sumbangan beliau itu dapat dilihat sehingga pada uh, zaman anak murid beliau uh, telah uh, ramai anak murid beliau menjadi tokoh ulama dan turut menghasilkan kitab-kitab untuk kegunaan uh, di tempat masing-masing dan seterusnya kita akan lihat kepada bidang kemasyarakatan jasa dan sumbangan beliau yang pertama adalah individu per, beliau menjadi individu pertama yang dilantik sebagai syekh haji bagi jemaah dari alam Melayu. Jadi ini menunjukkan sumbangan beliau kepada masyarakat uh, jemaah haji yang datang daripada uh, alam Melayu ketika itu kerana beliau fasih berbahasa Melayu fasih juga berbahasa Inggeris dan mungkin ada bahasa-bahasa lain -bahasa yang beliau fasih uh, menunjukkan uh, beliau menyumbang dalam bidang kemasyarakatan. Beliau membantu para jemaah haji di situ eh, pada ketika itu. Kemudian yang kedua, beliau um, telah membeli rumah khas di Madinah demi kebajikan dan keselesaan jemaah haji. Dan yang ketiga, beliau bertanggungjawab membimbing pelaksanaan ibadah dan menjaga keselamatan serta kebajikan jemaah haji. Kemudian yang keempat, sumbangan uh, menunjukkan sumbangan ini sangat berkesan. Khusus sangat bermakna khusus ini kepada jemaah dari Nusantara yang asing dengan suasana di Tanah Suci seperti yang saya sebutkan tadi. Jadi dalam bidang penulisan, sumbangan Syekh Daud Al-Fatani ini ada sangat banyak. Jadi beliau telah menghasilkan lebih daripada 100 karya dalam pelbagai disiplin ilmu khususnya dalam bahasa Arab dan Melayu untuk tujuan dakwah dan pendidikan di alam Nusantara. Jadi antara bidang yang saya telah letak adalah bidang tasawuf dan bidang ahlak. Jadi dalam bidang tasawuf, beliau telah menulis karya yang memang ke arah kemurnian, jiwa, zuhud dan kecintaan terhadap akhirat. Kitab utama seperti Manharus Sofi, menhaj al-Abidin dan Bidayatul Hidayah beli yang telah beliau karang dalam bidang tasawuf ada sangat banyak. Jadi perbincangan mengenai martabat tujuan dan ilmu tasawuf dan disisipkan dalam karya fiqah juga disisipkan dalam karya fiqah beliau. Jadi beliau berjaya menyatukan ahli fiqah berjaya menyatukan muafaka usul uh, usuluddin uh, dan tasawuf dalam diri beliau uh, sebagai seorang uh, tokoh Islam yang seimbang. Jadi seterusnya dalam bidang ahlak, beliau memberi perhatian khusus kepada adab dan hubungan sesama manusia dalam masyarakat. Selain itu dalam jaw uh, Uh, Jam'ul Fawaid dan Hidayatul Mu'allimin beliau telah menekankan adab pelajar dan masyarakat. Huraian terperinci mengenai adab berzikir wujud uh, ada dalam ki kitab kal, uh, karyanya iaitu Dhiyak Murid. Jadi beliau juga ada menghasilkan beberapa karya penting seperti Tanbih, Tanbih al-Ghafilin, Disalah Kelebihan Basmalah, Syarah Matan Hukum hakam dan lain-lain uh, yang dalam bidang ahlak. Jadi penulisan beliau dalam bidang ini adalah sangat sesuai dijadikan sebagai panduan untuk memperbaiki ahlak masyarakat pada hari ini kerana ianya amat relevan. Jadi sebelum kita masuk kepada keberkesanan pengaplikasian sumbangan Syekh Daud Al-Fatani dalam menangani masalah keruntuhan ahlak pada masa kini, Molek kiri ni jika kita lihat catapai mengenai per, pecahan peratusan karya beliau uh, dalam pelbagai bidang yang beliau ada tulis. Jadi analisis catapai di sebelah telah menunjukkan bahawa Syekh Daud Al-Fatani paling banyak menyumbang dalam bidang fiqah iaitu sebanyak 27%. Um, adalah beberapa buah buku, uh, puluhan buku. Maafkan saya. Jadi, Uh, kemudian diikuti oleh bidang akidah dan bidang tasawuf. Beliau turut menghasilkan karya dalam bidang ahlak, ibadah, sastra dan sejarah namun dalam jumlah yang uh, lebih sedikit. Tetap, uh, ini membuktikan pengaruh besar beliau khususnya dalam pengembangan ilmu fik di alam Melayu. Namun, walaupun kita lihat dalam bidang ah, uh, dalam bidang pekah um, adalah bidang yang paling banyak karyanya Uh, yang dihasilkan tetapi jika kita lihat karya beliau dalam bidang ahlak dan tasawuf yang sememangnya kita tahu ahlak dan tasawuf ni tidak boleh dipisahkan. Uh, jadi apabila kita lihat uh, terdapat do uh, 30% uh, karya yang dihasilkan um, oleh Syekh Daud Al-Fatani ini menunjukkan uh, agak seimbanglah maksudnya uh, tidak hanya karya-karya uh, fake sahaja yang ke depan dan karya akidah tetapi ahlak juga uh, dan tasawuf adalah uh, bidang penulisan beliau yang beliau uh, banyak tulis. Ini menunjukkan bahawa uh, kedua-dua bidang ini sangat penting dan saling melengkapi serta perlu dikerakkan seiring dengan bidang-bidang lain seperti pekah dan akidah dalam membina kesemangat ilmu dan sasihah umat Islam pada masa akan datang. Jadi, seterusnya kita akan terus kepada uh, keberkasanan pengaplikasian uh, sumbangan Syed Daud Al-Fatani dalam menangani masalah anak pada masa kini yang pertama sekali pengkesanan yang saya akan kemukakan adalah pengukuhan sistem pendidikan berteraskan adab dengan ahlak. Jadi, uh, melalui karya beliau seperti Hidayatul Mutalim dan Syekh Daud uh, al fatani telah menekankan ad, menekankan adab seorang penuntut ilmu. Uh, adab antara guru dengan murid, uh, antara murid terhadap guru dan guru terhadap murid dan juga terhadap orang lain dan juga hubungan beretika antara uh, pelajar dan guru. Dalam era moden yang cenderung kepada meminggirkan nilai ahlak uh, dalam pendidikan, pengaplikasian ajaran uh, dalam karya beliau iaitu hidayah termuka adim tersebut boleh menghidupkan kembali budaya ilmu yang beradab dan budaya menuntut ilmu yang beradab dan berahlak. Kita boleh lihat pada masa kini sebenarnya uh, kita lihat ramai pelajar yang hilang rasa hormat terhadap guru uh, ibu bapa dan rakan rakan malahan rakan rakan pun mereka uh, biadab pada masa kini contohnya mereka bercakap kasar melawan kata dan mengabaikan tanggungjawab mereka sebagai pelajar jadi sebenarnya uh, penulisan kitab hidayatul muta'anim ini adalah sangat berkesan kerana sekiranya kita lihat pada isi kandungannya banyak meng, uh, memberikan pengajaran dan nasihat tentang uh, adab menuntut ilmu dan uh, si, uh, si, sikap sebenar kita sebagai seorang penuntut ilmu dan sikap kita terhadap orang lain bagaimana uh, uh, cara kesopanan dan hormat menghormati kita jadi uh, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam inna ma li utammima uh, makarim ahlak. Sungguhnya aku diutuskan untuk menyempurnakan ahlak yang mulia. Jadi kita boleh lihat daripada hadis tersebut uh, bel, apa Syekh Dawud Al-Patani uh, mem -mem memaknai uh, makna hadis yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW dan meneruskan legasi perjuangan baginda SAW melalui penghasilan karya beliau iaitu karya-karya uh, adab dengan ah, dalam bidang adab dan akhlak. Seterusnya, keberkesanan yang kedua adalah penyucian jiwa dan pembinaan hati melalui tasawuf. Jadi, uh, sumbangan Syekh Daud Al-Fatani adalah ajaran tasawuf dalam karya beliau seperti Minhaj al-Abidin dan Manhalu as safi telah mengajarkan uh, banyak konsep-konsep uh, konsep tentang muhasabah diri, zuhud, sabar dan ikhlas. Ini ini merupakan elemen-elemen penting dalam mengawal hawa-hawa nafsu dan perkukuh uh, kekuatan dalaman kita uh, dan penyucian jiwa iaitu taskiatun nafs dalam dunia moden yang dipenuhi godaan uh, material dan hedonisme yang banyak pada masa kini ajaran uh, Islam ajaran-ajaran yang dibawa oleh uh, Syekh Dawud al fatani melalui penulisan beliau uh, penulisan tentang uh, tasawuf itu sangat relevan untuk digunakan oleh masyarakat pada zaman sekarang dalam membina individu yang berjiwa uh, bersih hati yang nurani dan berahlak. Kita boleh lihat pada masa kini sebenarnya uh, ramai uh, banyak golongan muda yang mudah terpengaruh dengan gejala sosial. Contohnya seperti gejala ketagihan, uh, penagihan dadah, ketagihan pornografi dan budaya hedonisma seperti yang saya sebut tadi kerana berpunca daripada kelemahan uh, diri mereka sendiri dan kurangnya didikan agama Uh, mungkin kerana datang daripada latar belakang keluarga yang kurang berpendidikan agama ataupun mungkin da uh, kerana mereka memang uh, bermasalah uh, sukar untuk bergaul dengan orang kerana mudah terpengaruh dengan rakan-rakan uh, sebaya yang suka uh, mengajak mereka berbuat kepada perkara-perkara maksiat jadi Uh, apa yang diajarkan oleh Syekh Dawud Al-Fatani ini dalam buku-buku beliau adalah sangat bagus untuk di uh, dibaca uh, dan di uh, dihayati uh, kandungannya oleh uh, semua umat uh, pada masa kini kerana di dalamnya terdapat banyak pengajaran yang boleh uh, dihayati. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Asy-Syams yang bermaksud sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang menyucikan jiwa itu dan sesungguhnya rugilah orang-orang yang mengotorinya. Jadi ajakan beliau di dalam melalui karya tersebut menunjukkan uh, beliau ingin uh, menyeru kepada kebaikan uh, yakni mengajak manusia supaya menyucikan hati dan jiwa. Baiklah, kemudian uh, kebukasan yang ketiga adalah pengajaran ahlak dalam kehidupan harian. Kita boleh lihat sumbangan beliau dalam uh, menulis kitab-kitab ahlak seperti Tanbih Al-Ghafilin, Syarh Matan Hikam dan Risalah Kelebihan Basmalah. Banyak memberikan panduan tentang adab sesama manusia, hubungan sosial uh, serta kesedaran terhadap dosa dan kelalaian dalam era keruntuhan institusi keluarga dan ketandusan uh, teladan moral uh, yakni pada masa kini semakin ramai masyarakat menunjukkan kelalaian terhadap hak sesama manusia masyarakat semakin tidak menghormati satu sama lain tidak kisahlah di rumah ke di uh, mahupun di platform media sosial uh, seperti contoh kalau di platform media sosial kita boleh lihat banyak berlaku kes pembulian cyber, uh, penipuan, skamer dan sebagainya. Dan kalau di bukan di media sosial, kita boleh lihat masalah ahlak seperti buang anak, hilang rasa tanggungjawab sosial dan hidup mementingkan diri sendiri dan tidak mempedulikan orang lain. Tidak mahu membantu jiran tetangga yang susah sedikit macam-macam masalah akhlak pada masa kini walaupun sekecil-kecil masalah. Dan dalam dan sebenarnya karya yang dihasilkan oleh Syekh Daud al fatani ini amatlah boleh dijadikan sebagai panduan lebih-lebih uh, lagi kepada kaum-kaum uh, muda uh, dan guru-guru juga boleh menggunakan karya-karya ini dan membaca dan menyampaikan uh, Isi kandungan karya tersebut kepada murid-murid di sekolah uh, supaya uh, ibu bapa dan masyarakat serta murid-murid dapat uh, sedikit sebanyak mengetahui adab-adab uh, dan ahlak-ahlak yang sebenar yang patut kita jadikan, uh, kita ikat dalam diri ini supaya dalam membentuk peribadi uh, Muslim yang sebenar. Jadi keberkesanan pengaplikasian sumbangan beliau uh, yang terakhir sekali kita boleh lihat adalah uh, berlakunya bimbingan sosial dan kepimpinan berahlak melalui karya beliau uh, dalam bidang tasawuf dan ahlak uh, terutamanya. Jadi peranan Syekh Daud sebagai Syekh Haji menunjukkan kepimpinan berteraskan amanah. Kita boleh belajar daripada kisah-kisah beliau uh, tanggungjawab dan kasih sayang terhadap masyarakat dalam konteks pemimpin hari ini uh, ini yang sering uh, dikritik isu-isu uh, ini uh, inilah yang sering diangkat isu-isu integriti isu isu ahlak pemimpin isu-isu tentang kepimpinan dan sebenarnya uh, contoh kisah-kisah uh, kehidupan latar uh, belakang pendidikan Syekh Daud al-Pattani ini boleh dijadikan uh, model dalam melahirkan pemimpin masyarakat yang adil, berahlak dan berjiwa rakyat. Dan kemudian, sebenarnya pada masa kini banyak timbulnya krisis kepercayaan rakyat terhadap pemimpin kerana akibat berlaku banyaknya rasuah yang dilakukan oleh para pemimpin masa kini. Mereka melakukan penyalahgunaan kuasa, terutamanya menggunakan kuasa autokratik dan ketid berlaku ketidakadilan sosial. Um, kita lihat jurang antara masyarakat uh, miskin tegar, masyarakat dengan masyarakat yang kaya semakin jauh. Semuanya berpunca daripada um, sikap pemimpin dan um, kepimpinan mereka di dalam sebuah negara yang banyak Uh, lompong-lompongnya. Jadi sekiranya kita menghayati uh, uh, dalam bidang pendidikan itu sendiri dan bidang kemasyarakatan sumbangan uh, Syekh Daud Al-Fatani itu kita dapat uh, belajar banyak perkara uh, daripada beliau. Uh, seperti yang saya sebut tadi uh, beliau Uh, sangat bijak dalam memimpin uh, iaitu beliau ketika beliau memimpin jemaah haji um, walaupun pada pertama, buat pertama kalinya beliau baru menjadi syih haji tetapi uh, beliau pandai mengatur strategi-strategi uh, untuk membantu uh, para jemaah haji yang baru datang lebih-lebih lagi yang daripada uh, tanah Melayu. Daripada alam Melayu, jadi Nabi saw. wasallam ada bersabda di dalam uh, hadisnya yang bermaksud uh, setiap daripada kamu adalah pemimpin dan kamu akan ditanyakan tentang kepimpinannya. Jadi uh, jika ditelusuri uh, apa yang dibawa oleh Daud Al Fatani ini uh, dari luar dan dari dalamnya. Um, kita boleh lihat uh, banyak yang kita boleh pelajari Jadi uh, antara yang luarnya adalah kita boleh uh, Dari dalam ni kita boleh lihat kepimpinan beliau lah uh, Jadi dan kita juga akan uh, adalah halifah dalam muka bumi ini Dan betul lah apa yang kata Nabi ini uh, Setiap daripada kamu adalah pemimpin Jadi kita disebabkan kita sedar yang kita ni pemimpin Kita perlulah Uh, berusaha menjadi pemimpin yang sebenar walaupun hanya memimpin diri sendiri tetapi uh, kaedah pemimpinan itu kita perlu belajar daripada siapa kita boleh belajar salah satunya daripada Syekh Daud Al-Fatani Baiklah, nampaknya pembentangan kita telah sampai kepada penghujungnya. Izinkan saya membuat sedikit rumusan bagi pembentangan pada kali ini. Syekh Daud al-Fatani merupakan seorang ulama unggul Nusantara yang bukan sahaja masyhur dalam uh, bidang ilmu tetapi beliau memiliki kepribadian yang sangat luhur, warak dan merendah diri. Didikan agama yang beliau dapat sejak daripada kecil serta persekitaran keluarga yang ilmuan menjadikan beliau seorang tokoh yang komited dalam menyebarkan ilmu demi manfaat uh, ummah. Sikap uh, beliau yang juga ikhlas, tekun berpandangan jauh serta kuat beramal Uh, menjadi cerminan ahlak kepada uh, umat Islam pada masa uh, kini Dan pada masa akan datang Sumbangan beliau dapat dirumuskan kepada tiga bidang utama Yang saya telah sebutkan iaitu bidang pendidikan, kemasyarakatan dan penulisan Dan terdapat banyak lagi sumbangan beliau uh, Yang kita boleh cari uh, Dan kemudian keperibadian dan sumbangan beliau Terbukti sangat relevan dan sangat berkesan dalam menangani keruntuhan ahlak pada masa kini. Contohnya seperti gejala-gejala maksiat dalam kalangan remaja dan pelbagai lagi.